Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua yang menonton channel ni. Hari ini kita akan unboxing bungkusan ni amat besar sekali ni. Apa benda dalam ni kita pun tak tahu. Sebenarnya saya dah tahu, tapi Bobat tak tahu. Beli barang dekat Shopee, bungkusan daripada pos laju. Okey, agak berat jugalah. Okey, jom kita tengok apa ada dalam ni. Tak buka lagi. Kita dah nampak apa benda tu. Jom kita buka dengan secara perlahan-lahan. Tu dia. Apa dia ni? Pasti tuan dah tahu dah lah apa benda ni. Jom kita buka dia punya bubble. Inilah gergaji pokok. Gaji pokok ni beli dekat Shopee lah. Harga dia pun agak berpatutan sikit. Jom kita tengok. Kita buka ni. Kita buka yang hijau ni. Kena hati-hati ya, sebab ni benda tajam. Nampak kat ujung dia tu. Okey, kita tengok. Nama dia Jiutengmu, made in Taiwan, 400mm. Okey. Ini memang untuk gergaji pokok lah saya beli ni. Memang agak pegang dia pun agak selesa jugalah sebab dia tebal. Okey, nak tunjuk. Sebenarnya ni video untuk unboxing je pun. Saya tak tunjuk demo lah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tengok macam mana cara dia tu, tuan-puan kenalah belilah. Tengok dia punya pisau dia tu. Dia ke depan dan ke belakang. Nampak? Nampak? Dia depan belakang. Nampak? Pisau ujung ni pun agak tajam juga. Agak selesa. Skru dia pun agak tebal juga lah nut dia tu. Cantik kan ni. Gitu. Contohlah. Okey. Itu saja barang kita untuk hari ini, iaitu gergaji pokok. Okey, terima kasih kepada yang menonton. Assalamualaikum.